Selamat pagi dan selamat datang kepada kebaktian online kita waktu PKP ini. So, minggu ini adalah minggu Epiphany yang kedua. Jadi ayat permulaan kita diambil daripada Markus 1 ayat 12. Markus 1 ayat 12. Yesus berkata kepada mereka, "Ikutlah aku akan mengajar kalian menjala orang. Ikutlah aku akan mengajar kalian menjala orang." Mari kita bangun berdiri. Kita berkumpul di sini sebagai keluarga Allah dalam hadirat Bapa kita untuk memuji dan mengucap syukur, mendengar dan menerima firman kudusnya, membawa kepadanya keperluan dunia, memohon ampun segala dosa kita dan peroleh kasih karunia-Nya agar melalui anaknya Yesus Kristus kita menyerahkan diri kepada pelayanannya. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita dan kebenaran tidak ada pada kita. Jika kita mengakui dosa kita, Allah yang setia dan adil akan mengampuni dosa kita dan menyuci kita daripada segala yang salah dan tidak benar. Oleh demikian, marilah kita mengaku dosa kita kepada Allah yang Maha Kuasa. Sama-sama kita baca. Allah yang Maha Kuasa, Bapa kami di surga, kami telah berdosa terhadap Engkau dan manusia, baik dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan kami sendiri yang disengajakan. Kami benar-benar menyesal dan bertobat akan segala dosa kami. Oleh sebab anak-Mu, Yesus Kristus, mati untuk kami, ampunkanlah segala dosa kami yang lepas, dan semoga kami melayani Engkau dalam kehidupan yang baharu, demi kemuliaan nama-Mu. Amin. Doa pengampunan kita. Allah yang berkuasa, yang mengenai mereka yang benar-benar bertobat, mengesahkan kamu, mengampuni dan bebaskan kamu daripada segala dosa kamu, menetapkan dan memberi kamu segala kebaikan, serta melihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Kita tutup diri. Ya Tuhan, bukakan bibir kami, dan kami akan meliharakan pujian-Mu. Mari kita menyembah Tuhan, segala pujian kepada nama-Nya. Kemuliaan pada Bapa, Anak, dan Kudus, pada awal, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Kita baca Veniti. Mari kita menyanyi kepada Tuhan, bersorak-sorai dengan kejayaan kepada penyelamat kita. Marilah kita menghadapnya dengan kesyukuran dan menyanyi mazmur kepadanya dengan sukacita. Tuhan ialah Allah yang Maha Besar dan Raja yang Maha Besar, lebih tinggi daripada segala Tuhan. Di tangannya terletak kedalaman bumi, puncak gunung pun miliknya, laut miliknya, dan dialah yang menciptanya. Tangannya membentuk daratan kering. Marilah kita menyembah dan bersujud dan berlutut di hadirat Tuhan Pencipta kita. Dialah Tuhan Allah kita, kita umatnya, dan domba padang rumputnya. Jika hanya kamu yang mendengar suaranya hari ini, karena dia akan datang menghakimi bumi. Dia akan menghakimi dunia dengan kebenaran dan umatnya dengan benar. Kemuliaan pada Bapa, pada Anak, dan Roh Kudus, pada awal, sekarang, selama-lamanya. Amin. Kumai pangidupku diatur, ngagai Roh Kudus nan Tuhan, baal tanan ku nyerahkan semua penghidupku, penuh ke hatiku diatur, ngagai Roh Kudus nan Tuhan, ngambil kakulansi aki ninga kerja kunuan, gagame aku nyadi rumah
terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa aku menyadari di dalam hidupku ini Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk benjana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk benjana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Air mengalir yang tiada pernah berhenti. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini
sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bacaan diambil dari buku 1 Samuel bab 3 ayat 1 hingga 10. 1 Samuel bab 3 ayat 1 hingga 10. Sementara itu, Samuel yang masih kanak-kanak sedang mengabdi kepada Tuhan di bawah penguasaan Eli. Pada masa itu, jarang sekali ada firman dan penglihatan daripada Tuhan. Pada satu malam, Eli yang sudah sangat tua dan hampir buta sedang tidur di biliknya. Pada masa itu, Samuel tidur di dalam rumah Tuhan, tempat letaknya tabut perjanjian Allah. Sebelum fajar, ketika pelita di atas mazbah masih menyala, Tuhan memanggil Samuel. Samuel menjawab, "Ya Tuan." Kemudian dia lari kepada Eli dan berkata, "Tuhan memanggil saya, lalu saya datang." Tetapi Eli menjawab, "Aku tidak memanggil engkau, pergilah tidur." Lalu Samuel pergi tidur semula. Kemudian Tuhan memanggil Samuel lagi. Samuel tidak tahu bahawa yang memanggilnya itu Tuhan, kerana belum pernah Tuhan berfirman kepadanya. Oleh itu, dia bangun dan pergi kepada Eli dan berkata, "Tuhan memanggil saya, lalu saya datang." Tetapi Eli menjawab, "Aku tidak memanggil engkau, anakku, pergilah tidur." Tuhan memanggil Samuel pada kali ketiga. Lalu Samuel bangun dan pergi kepada Eli. Dia berkata, "Tuhan memanggil saya, lalu saya datang." Kemudian Eli sedar bahawa Tuhan yang memanggil anak itu. Oleh itu, Eli berkata kepada Samuel, "Pergilah tidur jika engkau dipanggil lagi. Jawablah, berfirmanlah, ya Tuhan, hamba-Mu mendengar." Lalu Samuel balik ke tempat tidurnya. Kemudian Tuhan datang dan berdiri di tempat itu serta memanggil dia lagi, "Samuel, Samuel." Samuel menjawab, "Berfirmanlah, ya Tuhan, hamba-Mu mendengar." Inilah firman Tuhan. Bacaan pada hari ini diambil daripada Mazmur 139 ayat 1 sampai 9, Mazmur 139 ayat 1 sampai 9. Ya Tuhan, Engkau telah menelitiku dan mengenalku. Engkau mengenal dudukku dan berdiriku. Engkau memahami fikiranku dari jauh. Engkau meneliti jalanku dan baringku, serta mengerti semua caraku. Sebelum ada sepatah kata di lidahku, ya Tuhan, Engkau telah mengetahui seluruhnya. Engkau telah merangkulku di belakang dan di hadapan, dan meletakkan tanganmu ke atasku. Pengetahuan demikian terlalu menakjubkan bagiku. Tingginya tidak tercapai olehku. Kemana dapat aku pergi daripada rohmu? Atau kemana dapat aku lari dari hadiratmu? Jika aku naik ke syurga, Engkau di sana. Jika aku membuat tempat tidurku di neraka, lihatlah, Engkau di sana. Jika kau ambil sayap pagi dan tinggal di bagian laut yang paling dalam. Demikianlah firman Tuhan. Sama-sama kita katakan kemuliaan kepada Allah, kepada Anak, dan kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang, dan selama-lamanya. Amin.
Baca diambil dari Buku Pemandang bagi 5 ayat 1 sampai 10. Aku mendapati gulung surat pajari kanan ya diduduk atas penunduk. Gulung suratnya ditulis semua di sepiak-sepiak lalu ditambik dengan 7 itik cap. Lalu aku mendak melihat sikut tikeriang diberjakuk nyawa inggal. Siapa patut muka lalu ngerembak ke gulung surat tu. Tang nanda siku orang disegang taukat di dunia pemati diulih muka lalu mendak utai dalam gulung suratnya. Aku nyabak balak benal. Laban nandai nemu siku orang patut muka gulung suratnya taukat mendak dalam ya. Udahnya siku hari sidak ti tuai berjakuk ngau aku. Ana nyabak pedak singari bangsa Judah keturun David ti besai udah boleh pemenang. Ia boleh mecah ke 7 itik tambit lalu muka gulung suratnya. Udahnya aku mendak sikuk anak domba berdiri di tengah penunduk dikelilingi oleh 4 ikut utai itu ngau tuai-tuai orang. Anak dombanya bakal ti udah dibunuh. Ia bisi 7 itik tanduk ngau 7 igik mata. Ianya 7 roh Allah ti udah diasuh berjalan di serentak dunia. Anak dombanya berjalan lalu ngambil gulung suratnya di jari kanan ya di duduk atas penunduk. Lebuh yang ngambilnya sida 4 ikut utai ti itu ngau sida 24 ikut tuai-tuai ngungkung ke diri di muak anak domba. Hendak ikut sida bisi engkerantok ngau mangkok mas ti penuh labah menyan. Ianya semayang sida ti nyembiak Allah Ta'ala. Sida nyanyi pantun ti baru. Nuan sigi patut ngambil ngulung surat. Lalu mecah serta muka tambitnya. Laban nuan udah dibunuh. Lalu oleh darah nuan merik ke Allah Ta'ala. Orang ali genap berengkah peturun lemah jakuk menua. Non udah gagak sidaknya diperintah imam gawak Allah Ta'ala lalu jadi raja merintah pat dunia untuk jakuk Tuhan. Injil pada pagi ini pada Injil St. John bagi 1 mulai ayat 43 hingga ke ayat 51. Injil St. John bagi 1 ayat 43 hingga ke ayat 51. Kemudian pada Yesus Tuhan kita. Pada keesokan harinya, Yesus memutuskan untuk berangkat ke Galilea. Ia bertemu dengan Filipus dan berkata kepadanya, "Ikutlah aku." Filipus itu berasal dari Bethsaida, kota Andreas dan Petrus. Filipus bertemu dengan Nathanael dan berkata kepadanya, "Kami telah menemui Dia yang disebut oleh Musa dalam kitab Taurat dan oleh para nabi, yaitu Yesus anak Yusuf dari Nazaret." Kata Nathanael kepadanya, "Mungkinkah sesuatu yang baik datang dari Nazaret?" Kata Filipus kepadanya, "Mari dan lihatlah." Yesus melihat Nathanael datang kepadanya, lalu berkata tentang dia, "Lihat, inilah seorang Israel sejati, tidak ada kepalsuan di dalamnya." Kata Nathanael kepadanya, "Bagaimana engkau mengenal aku?" Jawab Yesus kepadanya, "Sebelum Filipus memanggil engkau, aku telah melihat engkau di bawah pohon ara." Kata Nathanael kepadanya, "Rabi, engkau anak Allah, engkau raja orang Israel." Yesus menjawab, katanya, "Karena aku berkata kepadamu, aku melihat engkau di bawah pokok ara, maka engkau percaya. Engkau akan melihat hal-hal yang lebih besar daripada itu." Lalu kata Yesus kepadanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya engkau akan melihat langit terbuka dan malaikat-malaikat Allah turun naik kepada Anak Manusia." Inilah Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kita.
Selamat pagi semua sekali dan selamat datang pada kebaktian online kita pada pagi ini. So, pagi ini Pastor bercakap tentang Tuhan bercakap tetapi ada kita mendengar. Tuhan bercakap tetapi ada kita mendengar. The Lord is speaking, are we listening? Okay. Jadi kalau kita pernah baca semua buku dalam Perjanjian Lama, kita dapati bahwa seringkali Tuhan bercakap terus dengan umatnya. Dia pertama kali dia bercakap dengan Adam dan Hawa sama Hawa di Taman Eden secara pribadi. Kemudian dia bercakap mengingatkan Nabi Nuh tentang banjir yang akan datang. Dan dia suruh Nabi Nuh membina bentara ataupun ark. Okay. Kemudian dia juga berfirman kepada Abraham beberapa kali, banyak kali bercakap dengan Abraham. Dia panggil Abraham supaya Abraham keluar daripada negeri asalnya, di mana orang sana semua menyembah bahala, kan? Dan dia bawa Abraham suruh pergi ke negeri yang telah dijanjikannya. Dia juga telah berfirman kepada Abraham untuk mengujikan iman Abraham. Dan juga apabila dia ingin mengesahkan perjanjiannya bersama Abraham dalam Kejadian 15. Tuhan Allah juga telah memanggil Moses atau Musa melalui semak yang terbakar dalam buku Keluaran bagi 3. Itu contoh-contohnya yang Tuhan telah bercakap kepada umatnya secara direct ataupun secara terus. Okay? Dan pada hari ini kita tengok Tuhan dia bukan bercakap, bahkan berdiri dekat Samuel pada waktu malam dan berfirman kepada Samuel. Okay? Berfirman kepada Samuel. So, soalan yang kita selalu tanya sekarang ialah bersalah. Apakah Tuhan masih bercakap dengan kita sekarang, ataupun kenapa Tuhan tidak bercakap dengan kita pada waktu ini? Tuhan tidak bercakap dengan kita pada waktu ini. Okay? Adakah Tuhan itu telah sakit tekak, dia telah bercakap dengan kita? Okay? Ataupun apa kita telah melakukan perkara yang salah? Okay? Adakah kita perlu sesuatu seperti kita tengok zaman kita sekarang ni, ada lampu banyak-banyak, ada muzik yang kuat dalam gereja kita supaya kita boleh dengarkan Tuhan bercakap. Okay? Tapi yang pelik ni, seorang ejen bernama Dennis Kelly dalam persembahan TV ataupun TV show, dia kata macam ni dalam drama X-Files tu. Dia kata dia cakap Tuhan mungkin masih bercakap dengan kita, tetapi kita tidak mendengar. Tuhan memang cakap kita tapi kita dengar. So kalau kita percaya bahawa pada zaman dulu Tuhan cakap kepada bapa rohani kita melalui nabi-nabi dan banyak kali melalui cara yang lain. So itulah, tapi pada zaman sekarang dia bercakap kepada kita melalui anaknya. Itu dikatakan Hebrew 1 ayat 1 dan 2. Dan kalau Tuhan masih cakap kita, itu menunjukkan apa yang dikatakan oleh ejen sekali tadi itu hanya setengah saja yang benar, betul. Jadi Tuhan beritahu kamu dan masih berfirman, masih bercakap kepada kita. Tapi soalannya lah, apa kita mesti mendengar? Okay? So sejak zaman teknologi ini tengok banyak perkara-perkara yang telah diberi kepada kita supaya kita boleh terus ada berkomunikasi, tidak pada zaman-zaman dahulu, dan tidak ada alasan, tidak sebab kita tidak boleh buat perhubungan. Okay? Dan lebih lagi kita tidak dengar. Kenapa? Sebab kadang-kadang kita tidak mau dengar. Kita tidak dengar sebab kadang-kadang kita tidak mendengar. Itu kita panggil selective hearing. Kita tidak mendengar orang cakap dan sebagainya. Begitu juga apabila orang beri kita email, kita tidak menjawab. Orang beri kita phone call, kita tidak mau jawab. Ataupun kita kalau tengok WhatsApp dan phone kita screeningkan dulu atau tapiskan dulu. Okay? Ataupun kadang-kadang kita terus senyapkan saja kita punya handphone.
So itulah yang kita lakukan sebab kita ni mempunyai sikap untuk memilih untuk apa yang telinga atau positif selective hearing. Okey. Tapi itu bukan satu perkara yang baru. Saya percaya itulah perkara yang fenomena yang lama. Pada zaman saya dulu, pada waktu senior yang masih kecil, kan, ini adalah satu kes yang agak serius. Bukan sebab Tuhan tidak mau bercakap pada mereka, tidak berfirman, tetapi mereka yang tidak mendengar. Sebab apa? Tuhan masih mempunyai Taurat yang diberi kepada Moses dan juga janji-janji telah diberi kepada Abraham. Tetapi kedua-dua benda ini tidak diibuh ataupun tidak diindahkan orang. Dan begitu juga khutbah-khutbah atau pesan-pesan yang datang daripada nabi-nabi pada ketika itu. So, masalahnya dengan orang Israel mulai dengan sikap Eli, sikap anak-anak Eli, iaitu Hofni dan Phinehas. Okay? Mereka jadi imam di rumah Tuhan ketika itu. Kalau kita baca dalam 1 Samuel 3, sepatutnya mereka kongsikan firman Tuhan pada bangsa Israel. Mereka khutbah kepada bangsa Israel ketika itu. Sebab itulah panggilan yang Tuhan beri pada mereka. Tetapi mereka gunakan kedudukan mereka yang berada di rumah Tuhan, yang seperti berada di rumah Tuhan yang juga jadi anak padri dan juga mereka jadi padri. Mereka gunakan kesempatan itu untuk memuaskan hawa nafsu mereka. Mereka gunakan kesempatan itu untuk mengenyangkan perut mereka sendiri saja. Contohnya, apabila Tuhan Allah beri arahan kepada imam-imam untuk menerima bagian daripada persembahan mereka selepas mereka persembahkan kepada Tuhan. Okey, tetapi kita tengok sini dalam 1 Samuel bagi 2 ayat 12 dan 12. Apa berlaku sini? Anak-anak Eli itu telah menuntut bagian untuk mereka terlebih dulu sebelum benda itu dipersembahkan kepada Tuhan. Okey, dan kadang-kadang mereka gunakan paksaan kepada orang yang buat miring sana ataupun sana. Dan yang lebih dahsyat lagi, mereka ni punya perangai yang sangat memalukan, yang sangat tidak senonoh. Kenapa? Mereka ni telah tidur dengan wanita-wanita yang bekerja di rumah Tuhan pada ketika itu. Okey, dan yang paling dahsyat lagi, yang paling sedih lagi, disebab mereka ni tidak mau dengar nasihat orang apabila orang coba membetulkan kesalahan mereka tidak mau bertobat. Okey. Jadi soalnya pada kita hari ini, apakah yang kamu lakukan apabila bercakap pada orang itu dan orang itu tidak mau dengar? Apa yang kamu lakukan apabila bercakap dengan orang itu dan orang itu tidak mendengar? Okey. So banyak kali kita bercakap dengan orang tidak mendengar cakap kita. Ambil satu contoh. Kalau kamu jadi ibu bapa dan kamu menasihati anak kamu supaya dia kemas rumah ataupun kemas tempat tidur dia, sudah 10 kali beritahu dan dia tidak melakukan lagi. Apa yang kamu lakukan? Macam mana kamu bertindak? Okey. So sering kali bila kita sudah nasihat orang itu dan orang itu tidak mau dengar cakap kita pun tidak bercakap dengan dia lagi. Sebab kita rasa apa yang kita sampaikan itu pada mereka itu sia-sia saja. So begitulah keadaannya dengan bangsa Israel pada zaman Simeon ini. Bukan Tuhan tidak bercakap, tidak berfirman pada mereka, tetapi mereka tidak mau dengar. Mereka jarang dengar. So itulah artinya apabila dalam bahasa Inggeris kata, in those days the word of the Lord was rare. There were not many vision. Dia kata pada ketika itu suara Tuhan jarang kedengaran dan tidak juga banyak visi. Bukan Tuhan tidak bercakap, tapi disebabkan orang tidak mendengar, jadi Tuhan pun tidak mau bercakap. So sekarang tadilah sia-sia saja kita bercakap kalau orang tidak mendengar. Itu saya pun punya sifat itu juga. Kalau saya sudah beritahu orang itu beberapa kali dengan cara yang baik, tetapi dia tidak peduli, dia buat indah tak indah, tidak ibu, saya pun tidak bercakap dengan dia. Tidak mau buang masa. Baik saya cakap dengan lain. Okey. Jadi sini kita tengok Tuhan Allah telah beri mereka ni orang kata silent treatment.
rawatan yang sunyi saja, rawatan yang sunyi sepi. Okay? Allah mau bercakap pada mereka untuk berfirman pada mereka. Kenapa? Tuhan mau memimpinkan mereka, Tuhan mau disiplinkan mereka, Tuhan Allah mau mengampunikan mereka, Tuhan juga ingin menghiburkan mereka. Tetapi disebab mereka tidak mau mendengar, jadi Tuhan pun tidak mau berfirman, Tuhan tidak mau bercakap. Okay? So inilah hukum yang saya pikir agak kasar sikit ataupun agak teruk sikit. Okay? Jadi soalannya saudara, apakah kita punya masalah pendengaran? Do we have a listening problem? Apakah kita perlu dapat rawatan silent treatment ataupun rawatan sunyi sepi daripada Tuhan kita? Okay? Saya beritahu kamu, banyak kita ni tidak mendengarkan cakapan. Coba kita perhatikan kita punya gereja. Okey, beberapa tahun lepas, ramai orang kita telah dibaptiskan dan ramai juga orang kita telah disahkan. Selalu lebih 20 orang, selalu lebih dekat 50 orang kita dibaptis setiap tahun, termasuk orang yang dewasa. Dan selalunya berpuluh orang kita telah dikesahkan ataupun dikonfirmkan. Tetapi kalau kita tengok cara kebaktian kita, kedatangan kita, tidak ramai mereka yang telah dikonfirmkan, dibaptiskan datang balik ke gereja. Mereka banyak hilang. Boleh sekatalah, mungkin ada 10% saya, kalau ada 100% mereka yang datang balik, akan balik. Itu menunjukkan apa? Mereka ini tidak mau mendengarkan firman Tuhan. Okay? Mereka tidak mau mendengarkan firman Tuhan. Okay? Itu maksud saya sini. Jadi itu ialah yang berlaku pada bangsa Israel. So, kalau kita tengok, kalau kita bahas statistik kita yang telah baptized information, hanya sedikit saja yang datang untuk mendengar firman Tuhan secara regular, statistik saja. Coba kita bayangkan, kita fikir sendirilah. Okay. Kalau kau bekerja dengan orang dan kamu tidak boleh hadir setiap hari atau tidak boleh dengar cakap bos kamu setiap hari dengan pesannya, coba kau fikir sendiri berapa lama boleh bekerja. Dan seandainya kita ni jadi suami isteri sebagainya, dan kalau kita tidak mau dengar cakap pasangan kita, apa yang akan berlaku pada keluarga kita? Okay? Dan kalau kita punya bisnes dan kita tidak kita datang kerja dan tidak mau dengar cakap bos kita, apa agak berlaku kepada kita punya bisnes itu dan sebagainya. Okey, so itu ya yang berlaku. Jadi betul kata Saint James dia beritahu kita supaya kita jangan mendengar saja, kalau tidak kita tipu diri sendiri. Okey, James beritahu kita jangan kita dengar saja supaya jangan tipu diri. Dan Matthew ingat kita juga supaya kita jangan hanya risau saja, tapi nanti kita bohong diri sendiri. Dan dia ingatkan kita juga dalam Kolose bagi 39 supaya kita jangan menaruhkan pengharapan kita kepada pemimpin-pemimpin dunia ini. Okey, jadi kita harus berpegang pada Tuhan. Karena itulah yang Tuhan mau kita. Dan tapi kita seringkali kita gagal, sebab kita tidak dengar cakap Tuhan, dan kita juga tidak terus ada hubungan bersama Tuhan. Sedangkan Tuhan menuntut supaya kita sentiasa ada hubungan bersama dirinya. Okey, jadi kita tanya diri kita, apakah kita buat firman Tuhan itu satu perkara yang penting di dalam keluarga kita? Okay. Ataupun apakah kita selalu abaikan atau ignore saja apa yang Tuhan telah berfirman kepada kita? Okay. Apakah kita mempunyai masalah untuk mendengar? Kita tadi selective hearing, memilih-milih untuk mendengar. Dan kalau kita mempunyai selective hearing, kita juga akan mempunyai selective obedience. Okay. Itu sangat bahaya. Sebab kalau kita tidak suka mendengar, buat pilih-pilih untuk mendengar, kita juga akan buat pilih-pilih untuk kita mentaati sesuatu itu.
Okey. Jadi kita kena tanya diri kita, mengapakah kita selalu buangkan sesuatu yang sangat penting daripada jadual kita. Sebab kita firman Tuhan sangat penting. Tetapi mengapa kita selalu tolak itu daripada jadual kita dan selalunya tidak ada dalam jadual kita? Apa sebabnya? Mungkin kita kata, oh sebab kita sibuk sangat, kita ni busy sangat. So kesibukan itulah selalunya excuse, alasan yang sangat bagus untuk kita tidak mendengar firman Tuhan, untuk kita tidak merenungkan firman Tuhan, ataupun untuk kita tidak ada masa untuk Bible study. Okay? Tapi sebegitu kamu, kesibukan itu hanya satu alasan saja. Dia hanya satu alasan saja untuk kita coverkan sebab-sebab yang lain. Sebab-sebab yang lain saya pikir kita tidak mau ialah disebab kita sombong. Satu sombong. Disebab kita sombong. Jadi apabila sombong kita tidak mendengar firman Tuhan. Beberapa hari lepas kita bersembang dengan kawan kita. Dia kata, okay, gereja dekat saja dekat rumah dia di kampung. Tapi dia tidak pernah pergi gereja. Tapi dia kata dia Kristian. Itu menunjukkan apa? Bukan sebab dia sibuk, tapi sebab dia sombong lah. Kita sombong, kita ego, tidak mendengar cakap Tuhan. Sebaliknya, kita sendiri mau beri arahan pada Tuhan. Kita mau suruh Tuhan dengar apa yang kita mau. Kita mau Tuhan dengar apa, kita mau suruh Tuhan dengar apa yang kita mau. Contohnya, kita kata, Tuhan, saya nak hidup saya macam ni. Saya nak jadi orang macam ni. Saya mau cari kerja macam ni. Selalu kita macam itulah. Dan kalau Tuhan tidak beri apa yang kita mau itu, kita kata tidak payahlah. You are out of my life. Macam itulah kita tenang dan keluar. Okey. Kalau apa yang kita mau itu, yang kita ingin itu kita dah dapat, Tuhan tidak beri, dan kita akan tinggalkan Tuhan. Dan kadang-kadang juga disebab kita marah. Disebab kita marah kan, kita tidak mendengarkan cakap Tuhan. Okey. Kadang-kadang sebab perkara yang kita tidak sangka berlaku, mungkin sebab anak sakit, kemudian meninggal, mungkin sebab ada saudara kita yang kasihi saudara kita mati sebab aksiden sebagainya, dan kita tanya, Tuhan, di mana engkau? Ketika saya dalam susah engkau tidak tolong saya. Kalau kau betul ada, kenapa kau tidak tolong keluarga saya macam ini? So dengan cara itulah kita sudah terus tidak mau dengarkan firman Tuhan pun tidak bercakap kepada Tuhan. Okey, kita selalu tanya, di mana engkau ketika saudara saya meninggal? Di mana engkau ketika saya dengan kena tekanan ataupun punya masalah dan sebagainya? Okey, itu. Tapi saya pikir kalau kita orang yang betul mau dengar firman Tuhan pada zaman IT ini sangat mudah sekarang. So, banyak video-video ataupun ceramah-ceramah yang kita boleh rakamkan untuk kita mendengarkan firman Tuhan. Tetapi itulah, kadang-kadang bukan sebabkan kesibukan, tetapi sebab ego kita, sebab kita sombong. Itu yang kita tidak ada mau dengar firman Tuhan. Okey, kita mendengar. Okey. So, bangsa Israel pada zaman Samuel itu yang berlaku. Okay? Berlaku. Mereka tidak mendengar apa yang Tuhan cakap. So Tuhan pun tidak mau firman kepada mereka balik. Okay? Tapi walaupun macam tu, kita tengok Tuhan telah, apa orang kata, telah memulihkan kita lah. Walaupun dia patut tinggalkan kita disebab kita ni tidak mendengar firman-Nya, tetapi Tuhan melalui kasih kurnia-Nya telah terus berfirman pada kita, terus bercakap pada kita. Okey, dia tidak ambil firman itu daripada rumah kita, dia juga tidak ambil firman itu daripada gereja kita ataupun daripada negara kita. Sebaliknya, dia terus berfirman pada kita dari mana saja kita berada, dan masih firman pada kita terus-menerus. Okey, jadi seperti kamu, Tuhan itu dia memang sangat sabar dengan kita, sangat sabar di atas kepekaan kita ni, sebab kita peka. Okey, dia tetap bercakap dengan kita. Maka kamu merasa beban, kamu merasa
merasa diri kamu terbeban disebabkan dosa kamu, ataupun kesalahan yang kamu tidak mentaati firman Tuhan atau disobedient melanggar perintah Tuhan, ataupun dan kamu tidak dapati penyelamat kamu diri di sebelah kamu sini yang beri kamu tubuhnya dan darahnya dan beri kamu supaya kamu pergi dengan damai sejahtera kerana dosa kamu telah diampuni. Pernah tak kamu ingin pimpinan, guardian, ataupun kedamaian, ataupun comfort, dan kamu tidak pernah masuk dan kamu tidak boleh datang kepada Alkitab Bible. Okay. Pernah tak kamu datang ke sini pada pagi hari Minggu dan kamu dapati tempat parking kereta ni semuanya kosong ataupun pintu terkunci. So, walaupun kita ni mempunyai selective hearing dan juga walaupun kita ni tidak setia kepada Tuhan, Tuhan terus bercakap kepada kita. Kenapa? Apa sebabnya? Itulah sebab kasih kurnia saja yang telah berakar dalam Tuhan Yesus. Okay? So, disebabkan Yesus ini telah mengganti yang jadi kita kena mengganti, dia tidak pernah praktikkan selective hearing ini, dan dia juga tidak pernah abaikan kehendak Bapa ataupun melakukan apa yang dia tahu lebih bagus. Okay. Yesus ini bukan hanya dia mendengarkan firman daripada Bapaknya, tetapi dia buat itu perkara yang paling penting sekali. Okay. Dia memperhatikan setiap perkataannya dengan sempurna. So, apabila Bapaknya membuat keputusan supaya satu cara untuk menyelamatkan manusia ialah untuk anak itu menjadi manusia, Yesus terus tinggalkan faktanya di surga dan dia datang sini untuk menjadi manusia dan juga seperti seorang hamba. Okay? Yeah. So, apabila Bapaknya beritahu dia bahawa keselamatan kepada orang berdosa hanya boleh dilakukan jika dia mengambil tempat kesalahan mereka dalam dunia ini, Tuhan Yesus dengan mandi darah dia merayu kepada Bapa supaya dia cari jalan lain. Tetapi namun begitu, dia tetap dengar dan mentaati Bapa. Apabila rancangan Tuhan artinya kebicaraan yang tidak adil ataupun dianiaya, dipeli dan diseksa, Yesus melaluikannya dalam semua itu dalam senyap saja. Dan apabila kemurkaan Bapa itu terhadap dosa kita menuntut agar Yesus itu disalibkan dan berita mati sampai ke neraka, dia beri nyawanya dan Yesus pergi tanpa komplain seperti mana domba yang telah disembelih. Dan dalam kurnianya Tuhan telah menggunakan kamera dan ketatan Yesus itu untuk menebuskan kita. Dia telah mengampunkan kepakaan kita dan juga dia tidak juga ingat kita punya sifat-sifat pelanggaran kita. Okay, sebab Yesus telah menanggungkan segala itu bagi tempat kita. Okay. So demi Tuhan Yesus, Tuhan Allah masih bercakap pada kita. Dia bercakap pada kita, berfirman pada kita hari demi hari, tahun demi tahun. Okay. Supaya kita yang degil ni, yang selalu memilih untuk dengar ni, boleh dapat mesej daripadanya. Dan apabila dia bercakap, dia akan dapat hasilnya. Kita tengok ini dalam kisah Samuel ni. Pada yang keempat kali Tuhan memanggil Samuel, akhirnya Samuel mendengar dan dia juga telah melakukan apa yang Tuhan suruh dia lakukan, walaupun perkara itu tidak menyenangkan dia atau menyusahkan dia. Tuhan telah memanggil dan Samuel telah umumkan perhakiman ataupun hukuman yang akan diterimakan oleh mentornya dan kawan-kawannya, yaitu Padri Eli dan juga anak-anaknya, disebab mereka tidak mendengar dan sebab mereka tidak taat. Okay. So tanpa soalan kita tengok
bahwa Samuel ni dia dengar Tuhan apabila Tuhan bercakapnya. Sebaliknya, begitu kamu baik kita lebih baik untuk Samuel terus tidur saja, dia tidak dengar. Tetapi Samuel bangun tiap kali orang panggil dia. Okey. Jadi di sini kita tengok bahwa Samuel ini kalau ikut kita manusia ini, dia memang tidak mau bercakap dengan Eli yang jadi dia punya mentor, sebab dia takutkan dia ataupun nanti dia orang kata bersalahkan dia sebab tingkah laku Eli ini. Tetapi melalui firman Tuhan, Tuhan telah memberi Samuel ini satu iman yang kuat supaya dia boleh mentaati Tuhan dengan berani. Okey. Jadi Tuhan saudara, dia terus bercakap kepada kita juga. Dia beri kita hikmat dan kebiasaan supaya kita boleh membezakan bunyi-bunyi di dalam dunia ini. Sebab banyak sangat bunyi yang kita dengar dalam dunia ini setiap hari. Dia beri kita karunia roh supaya kita bukan hanya dengar saja, tetapi juga supaya kita boleh percaya kepadanya. Dia memimpin dalam kehidupan kita dengan firman-Nya seperti cahaya yang memimpinkan perjalanan hidup kita. Dan seperti Samuel, dia akan mengubahkan kita seperti orang yang dikehendakinya supaya kita tidak terus mempunyai hati yang keras. Okey, supaya kita boleh mewakili dia untuk mensyiarkan firman-Nya dengan berani. Dan Tuhan seringkali dia beritahu kita, dia tidak memberi kita apa yang kita mau dengar. Tapi seperti apabila kita kata, oh buat saya kaya sebagainya, buat impian saya jadi betul, ataupun sembuhkan saya penyakit ini sekarang, ataupun macam-macam janji baik itu. Kalau kamu cari janji-janji dalam Bible macam itu, kamu akan tidak dapatkannya. Tetapi dia telah panggil kita supaya kita terus taat kepada panggilan yang Tuhan beri kepada kita. So jika kita ni seorang suami, Tuhan panggil kita supaya kita mengasihi isteri kita seperti mana Kristus juga mengasihi gerejanya. Okay? Dan jika kita ni seorang isteri, dia panggil kita supaya kita tunduk pada suami kita seperti mana tunduk pada Tuhan. Dan jika kita ni seorang anak-anak, Tuhan panggil kita supaya kita mentaati bapa kita. Dan jika kita ni seorang anak-anak, Tuhan memanggil kita supaya kita juga taat kepada ibu bapa kita. Okey, dan Tuhan juga panggil kita supaya kita akan melatih anak kita di mana dikehendak Tuhan kalau kita jadi seorang ibu bapa. Okey. So, kita ni adalah citizen ataupun jiran-jiran ataupun pekerja-pekerja employee yang dipanggil datang daripada Tuhan. Dan itulah panggilan kita yang sangat tinggi, yang sangat keras, tetapi kita harus lakukan itu kerana Tuhan akan memimpin kita. Dia janji kepada kita bahawa dia akan beri kita hati yang baru, dan dia beritahu kita bahawa dia akan beri kita roh yang baru dan diubahkan hati kita, dibuangkan hati batu dan beri kita hati daging. Dia akan beri roh kepada kita supaya kita boleh bergerak dan mentaati perintah-perintahnya dan juga menguasai segala Taurat-Tauratnya. Okey. So firman Tuhan itu sangat berkuasa untuk melakukan apa yang suara-suara lain tidak boleh melakukan. Dia boleh mengubahkan kita supaya kita bukan hanya mendengar saja, tetapi kita juga boleh manfaatinya. Okay. Mungkin perkara ini tidak logik, tidak masuk akal kepada orang yang tidak tahu. Dia kata-kata juga tidak popular ataupun secara politiknya tidak betul. Tetapi ini adalah firman Tuhan, teman-teman. Dan ini adalah satu-satu suara yang kita harus dengar dan percaya di dalam dunia yang sangat bising-bising ini. Di dalam buku James, Tuhan berfirman, kata, saudara-saudaraku, perhatikan ini,
Setiap orang patut cepat mendengar dan kurang bercakap, dan juga jangan cepat marah. Okay? Seorang filsafah Yunani yang bernama Epictetus, dia kata macam ni. Dia kata, dia berperhatian, kita mempunyai 2 telinga dan 1 mulut. Jadi kita kena dengar lebih daripada bercakap. Okay? Dan itu adalah satu perkara yang betul secara teologi dan juga secara biologinya. Okay? Jadi kita harus banyak mendengar daripada bercakap. Okay? So nasihat yang bagus adalah supaya kita ini sentiasa mendengar Tuhan bercakap. Dengarkan firman-Nya, di mana yang melalui itu Tuhan beri kamu hati untuk merendahkan diri dan supaya kamu mendengar dan dengan berani mentaatinya. Itu panggilan kita. Dan akhir sekali kita harus bersyukur kepada Tuhan karena demi Tuhan Yesus dia masih bercakap kepada kita. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga yang kuasa, tersyukur kasih Tuhan atas pertolongan beri pada kami ini. Ingatkan kami bahwa Engkau masih berfirman pada kami, masih bersabda bercakap pada kami Tuhan. Tetapi kami saja kadang-kadang selalu beri alasan tidak ada masa untuk dengar firman-Mu Tuhan, ataupun sebab kami sombong Tuhan, kami selalu ingkarkan perintah-Mu Tuhan, sebab kami degil Tuhan. Dan terima kasih Tuhan, sebab melalui Tuhan Yesus Kau masih berfirman pada kami. Dan bukan saja firman Tuhan, biar kami akan mentaati firman-Mu Tuhan, dan kami juga akan mengubahkan kehidupan kami Tuhan. Terima kasih Tuhan atas peringatan daripada kami hari ini. So, Tuhan, saya berdoa untuk jemaah kami sini Tuhan, terjemahkan hati jemaah kami sini Tuhan, supaya mereka boleh disiplin diri mereka. Ada waktu mereka bekerja, ada waktu mereka beristirahat, bersukaria, dan paling penting Tuhan, ada waktu mereka untuk mendengar firman-Mu dan berinteraksi dengan Engkau melalui doa kami Tuhan. Terima kasih Bapa, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Bukan iman para rasul. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta surga dan bumi. Aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, anak tunggalnya. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dengan kuasa Roh Kudus. Dia menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan. Dia turun antara orang yang mati. Pada hari ketiga, dia bangkit. Dia naik ke surga dan duduk sebelah tangan kanan Bapa. Dia akan kembali menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persaudaraan orang-orang yang soleh, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati dan kehidupan yang kekal. Amin. Dalam kita sama bersampi. Haleluya, Allah Ta'ala timadu kuasa pai kami di surga. Terima kasih Tuhan atas pemanahan ti udah nyagang intu udah ngibun kami Tuhan serta udah mela kami semuanya minggu ti udah Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Tuhan berkat ke pagi Tuhan kami dekat sampai nyerah ke gereja kami Tuhan, gereja Good Shepherd. Terus berkat me gereja kami Tuhan, lalu bersampai megak agai bala pemimpin gereja ti megai pengawal nuan Tuhan. Beri pengerai yang pengelantang agai sidak ya Tuhan, awak kesidak ya boleh ngagak pengawal ngau hati ti ikhlas, hati ti buka serta nak meragih megak Tuhan. Kenyak megak Tuhan kami bersampai nyerah ke Reverend Doding atau Reverend Benami Tuhan. Terus berkat me sedua ya Tuhan, ngau pengerai ti manah agai sidak ya Tuhan, awak ke sidak boleh ngagak pengawal nuan ngau mujur Tuhan. Lalu kenyak megak Tuhan nyerah ke ruang bilik sedua ya cari nuan. Tuhan kami dekat bersampi ngagai menua kami Malaysia Tuhan. Bekasi dah bala pemimpin, Perdana Menteri, bala kabinet kebengai kami Tuhan. Lepas sidak ngereja ke pengawak Tuhan, beri pengerai ngagai sidak Tuhan. Lalu saut me sidak mutar ke masalah dari segi ekonomi, politik atau ke sosial negara kami Tuhan. Awak ke sidak ya Tuhan boleh berlaku adil serta ngagak keputusan ti boleh ngenatai ke penguntung ngagai semua orang. Tuhan kami bersampi megak ngagai menua kami Malaysia di benua
Dituntun penyakit COVID-19 tu Tuhan, Nuanmu Tuhan kes semakin hari semakin meningkat dan kami percaya Tuhan jari Nuan Ti Kudus, Ti Mulia dekat ngapus penyakit berbahaya tu hari sekeliling kami Tuhan. Nyalai Tuhan, kami minta Nuan pulih kemenua kami nak kuasa Roh Kudus Tuhan, awak kami boleh bebas bergerak bekang lama tu Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Lalu kami nyerah ke bala frontliner 3 gawak. Bak sebarang nur sidak gawak Tuhan, minta Nuan mungkur sidak yang nak kuasa Roh Kudus Nuan. Kirim ke malaikat Nuan awak ke ulih nyaga sidak yang maya sidak gawak. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Tuhan, kami dekat nyerah ke masyarakat kami lagi jari Nuan Tuhan, khususnya ngagai bangsa kami Dayak Tuhan, baik ke sidak ya bak Semenanjung Tuhan ataupun bak Sabah Sarawak. Kami sampai Tuhan minta Nuan terus teguh iman kami Tuhan, awak kami Tuhan nak terpengaruh ngau apa yang dunia tu pinta Tuhan. Lalu bekal ke sidak tidak lama ninggal ke Nuan, sidak ti sakit rohani Tuhan. Pimpin sidak Tuhan dengan jalan Nuan Tuhan, labang kami percaya Tuhan. Nanti kami nitih ke Nuan Tuhan, Nuan dekat murid kami, mahkota kehidupan ti kekal Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Tuhan, aku dekat nyerah ke bala ti bekerja Tuhan, khususnya bekerja bak luar negara Tuhan. Berian mai hati ti sabar angge sidak ya Tuhan, maya sidak nganti diri pulai ke menua tu Tuhan. Lalu bekal ke sidak ya ti bedau gawak ke tegal COVID tu Tuhan, beri mai hati ti sabar angge sidak ya. Maya sidak ya nganti pengawak ti bisik maka Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Lalu berkenyak megat Tuhan bersampi bekal ke nemiak ti bersekolah Tuhan, sidak ti belajar online Tuhan, bermeh sidak ya hati ti kuat Tuhan, maya sidak ya menempuhi cabaran Tuhan. Lalu break me penglihat hati age sidak ya Tuhan, awak ke sidak ya kak ninga jakuk apa inai Tuhan, ninga jakuk Nuan megat Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Tuhan, kami bersampi nyerah ke orang ti sakit lagi jari Nuan Tuhan. Nak ngira dini alai sidak diau Tuhan, berumah ataupun bak hospital Tuhan. Minta Nuan Tuhan ngerai me sidak ya Tuhan dari ujung palak sampai ke ujung kaki Tuhan. Awak ke sidak ya boleh gerai Tuhan bekang lama tu, sidak boleh ngagak pengawak ti patut kerja sidak ya Tuhan. Kenyak megat Tuhan beri hati ti lantang lagi sidak ya Tuhan, maya sidak ngetak ke penusahnya Tuhan. Lalu berkat ubat timpak sidak ya Tuhan, berkati ubatnya Tuhan, awak sidak ya boleh gerai. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Kenyak megat Tuhan, kami bersampi minta Nuan berkat ke semua orang bilik penghidup kami Tuhan. Bungkur orang bilik kami ngenak pengrindu Nuan Tuhan, kirim ke malaikat Nuan Tuhan, awak ke sentiasa nyaga ngiriang kami nengah jalan Nuan ti lurus, ti kudus Tuhan. Lalu bekal ke sidak ya ti benuang dituntung penusah dia tok Tuhan. Apapun masalah sidak ya Tuhan, apapun bebanan sidak dia tok Tuhan, kami percaya Tuhan Nuan ingat sidak ya, Nuan lebih nemu isi hati sidak ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus, dalam nama anak Nuan Yesus Kristus kami bersampi. Amin. Mari kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita. Bapa kami di surga, kudus namamu, datanglah kerajaan-Mu, kehendak-Mu dilaksanakan bumi dan di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami seharian. Ampunkanlah dosa kami seperti kami mengampuni mereka yang berdosa terhadap kami. Janganlah bawa kami ke dalam percobaan, tetapi selamatkanlah kami daripada kejahatan. Karena kerajaan, kuasa dan kemuliaan milik-Mu sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari kita baca doa hari ini. Allah Maha Kuasa, dalam Kristus Engkau memperbarui segala-galanya. Ubahkanlah kekurangan sifat semula jadi kami dengan kekayaan kasih kurnia-Mu dan dalam pembaruan kehidupan kami. Nampakkanlah kemuliaan surgawi melalui Yesus Kristus, anak-Mu Tuhan kami, yang hidup dan merintah dengan Kau dalam kesatuan Roh Kudus, Allah yang Esa, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Let's share the grace together. Semoga kasih kurnia Tuhan kita Yesus Kristus dan kasih sayang Allah dan persekutuan Roh Kudus dari kita selama-lamanya. Amin. Pengumuman kita masih dalam minggu pertama waktu PKP ini. So, sama-sama kita jaga diri kita dan banyak tinggal di rumah dengan kita banyak jalan-jalan sana sini, terutama sekali ada open house dan sebagainya. Okay.
Yang kedua, pada siapa yang ingin memberi sumbangan kepada gereja pada minggu ini, boleh hubungi Pastor Ben ataupun saya, dan kalau boleh datang ke gereja pada hari Sabtu ataupun hari Minggu kurang lebih jam pukul 11 pagi ya. Okay. Dan kalau kamu mau bagi duit kepada saya, harus masuk di dalam sampul surat. Kalau saya kata jumpa saya di mana-mana, anda begitu harus masuk sampul surat dan tulis berapa jumlah uang itu supaya senang saya kira. Jangan bagi duit tanpa ada surat. Nanti saya tidak tahu itu uang apa ini salah guna nanti. Oke, itu untuk kemudian kamu lah. So selain itu, kalau ada apa-apa perkara rohani yang diperlukan, sila hubungi saya ataupun Pastor Ben. Oke, itu saja. Terima kasih. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolongan-Mu datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan